Kami berasa ini adalah satu harassment, okay, kepada kami kerana kami menegakkan keadilan. Kita memberi sokongan moral kepada anak-anak muda yang memberi apa ni, cuba memberi memorandum kepada ahli-ahli parlimen pada pagi 24 hari bulan Julai, Jun. Saya dan juga Saudara Abdul Halim bersama-sama dengan dua orang kawan-kawan kita rasa mereka adalah melakukan sesuatu yang adalah satu hak asasi manusia di mana mereka boleh berhimpun secara aman, boleh memberi, adalah kewajipan mereka untuk ahli parlimen atau Perdana Menteri mengambil manifest, memorandum daripada rakyat, mendengar daripada rakyat. Walau bagaimanapun mereka ditangkap dan di lock up di balai polis. Saya rasa ini adalah sesuatu yang tidak adil. Saya rasa polis harus fokus kepada jenayah, isu-isu jenayah. Saya baru datang dari parlimen dan sidang parlimen kali ini kita bahas dengan sangat mendalam tentang isu jenayah sebab bukan sahaja orang ramai rakyat jelata yang diancam oleh masalah keselamatan, malah menteri, rumah menteri Khairi Jamaluddin, yang berhormat Khairi Jamaluddin, rumah beliau dimasuk pencuri dan beliau sendiri pun kata ini sesuatu, bukan satu persepsi tetapi hakikat bahawa rakyat diancam oleh jenayah. Saya sendiri pernah, sejak saya jadi YB, rumah saya kena masuk pencuri sekali, ofis saya kena masuk pencuri 3 kali, jadi total 4 kali dalam sepanjang saya menjadi wakil rakyat sejak 2008. Maka ini adalah sesuatu yang cukup serius dan perlukan polis fokus dalam isu jenayah. Dan kami di sini menggunakan masa ASP Stephen, kita makan masa beliau, pegawai-pegawai lain terpaksa, pegawai-pegawai polis terpaksa menguruskan isu-isu politik, isu-isu yang tidak berkenaan dengan crime fighting, isu-isu yang langsung tidak berkenaan dengan menyelesaikan masalah jenayah. Jadi saya rasa ini adalah satu yang tidak patut dibuat oleh polis dan saya minta kalaulah Menteri Dalam Negeri kena walk the talk. Dia berjanji bahawa dia akan fight the crime. He will be seriously fight the crime. Saya rasa dia perlu alihkan lebih ramai polis dalam isu crime fighting, not against political prosecution. Right now is selective prosecution di mana ahli-ahli daripada Pakatan Rakyat, NGO-NGO dan juga ramai penyokong-penyokong Pakatan Rakyat didakwa ke mahkamah, ditangkap dan di lock up. We give full cooperation to the police on the, what we call in the investigation. That's no problem. We treat police as friends and they are just doing their job. Majority of the police are good. Setiap kali kita berkumpul, kita akan dituduh sebagai melakukan satu kesalahan. Tak betul pada saya. Saya tak nak cakap panjang kerana saya bukan orang politik. Saya datang ke sana untuk beri moral support, untuk memberi sokongan kepada, bukan saja kepada anak saya, Adam, malah kepada semua aktivis-aktivis yang terlibat dalam hal itu. Adakah satu kesalahan apabila kita memberi sokongan moral kepada rakyat dan rakan-rakan kita sendiri?